saya kau semua. Tengok ni mesin basuh ni, masalah dia masa spin dia bunyi tau. Krek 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 krek. Lepas tu, nampak? Dia tendang balik. Kan? Lepas tu air masuk balik semula. Nampak? Kan? Air masuk balik semula. So maksudnya sistem dia ni dia restart balik. So punca dia pun tahu. Dekat bahagian gearbox tu, dia punya gigi dia tak tarik betul. Kat mana? Okay, kita baringkan dulu, okey? Kita baringkan dulu mesin ni. Okay, masalah dia dekat bahagian sini je. Okay, dekat sini je. Maksudnya macam mana tahu? Demo tu tarik, tapi selector ni dia tak tarik habis. Demo tu ni tarik, tapi selector ni tak tarik habis. So jadi dia bunyi kat sini, ada bergeser. Krak-krak-krak-krak-krak-krak kat sini. So jadinya macam mana nak buat? Screw ni korang panjangkan sikit, tapi jangan banyak sangat. Adjust sikit supaya selector ni dia tertarik sikit macam ni je. Okay, selector ni tertarik sikit je macam ni. Okay, kasih saya chance sikit adjustkan. So kita adjust ni sikit. Ni longgarkan sikit. Dia ada panjang sikit macam ni. Kan? Okay, dia dah panjang, tutup lepas. Sebab dia dah terbuka ni. So insyaAllah ni kalau spin dia dah boleh jalan. Tapi jangan buka besar sangat. Kalau buka besar sangat, nanti masa wash dia tak boleh pula. Okay, so jadinya sikit je adjustkan dia ni. Okay, jom kita test. Tegakkan dia. Okay, so sekarang ni nampak tak sini? Dia dah start goyang kan? Nampak dia dah bergoyang. Bawah tu nampak dia dah start spin dah. Bunyi pun dah hilang. Mesin pun dah spin. So, dia tak ada rosak. Cuma skru tu dia longgar. So, biasalah bila kita dah pakai berapa tahun kan, dia longgar. Dia longgar, membuatkan dia tak tarik clutch tu dengan habis, membuatkan semasa spin dia berbunyi. Tu je cara selesaikan dia. Tak perlu tukar barang. Alright. Assalamualaikum.